jangan lupa subscribe channel Koroi TV, okey? Kalau korang dah subscribe, baru boleh buat banyak lagi video. Ha, dan jangan lupa like, komen dan share. Awak? Ya, awak. Awak sayang saya tak? Soalan apa awak tanya ni? Mestilah saya sayang awak. Awak kan girlfriend saya. Kalau macam tu, sejauh mana sayang awak kat saya? Awak ni umpama SIM card tau dalam telefon ni. Kalau tak ada SIM card, tak aktif lah telefon ni. Sweetnya. But it's the only thing that I... Nasib dia tak tahu handphone aku boleh masuk dua SIM card. Hai Cikaro, boleh kenal tak? Waalaikumsalam, boleh je. Puan nak nombor telefon tu boleh tak? Wah, gentlenya. Semarok. Salinlah nombor ni. Kau boleh ingat dah mutar. 1732. Nombor apa tu? Surah 17 ayat 32. Dan janganlah kamu mendekati zina. Sesungguhnya zina itu suatu perbuatan yang keji. Assalamualaikum. Maafkan Ana. You, maafkan I please. Dah lah, I tak percaya you lagi dah. Please lah, I janji lepas ni I tak curang lagi. Kenapa I kena percayakan you? Sebab I merayu sangat ni, I merayu sangat ni. Kalau you curang lagi lepas ni, macam mana? I janji I akan merayu lagi. Asal aku tengok busy je manjang ni. Mestilah, aku kan tengah exam. Aku kenalah skor nak sambung belajar tinggi-tinggi. Orang perempuan macam kau tak payahlah belajar tinggi-tinggi. Nanti kau masuk dapur juga. Tapi sekurang-kurangnya aku kenalah ada pelajaran sikit. Alah, daripada kau belajar tinggi-tinggi, lebih baik kau belajar menjadi isteri yang bertanggungjawab untuk bakal suami kau nanti. Tak adalah masa air pun nangus. Amboi, tu zaman dulu buat satu benda. Zaman sekarang ni perempuan kenalah buat dua kerja. Eh, kau ni jangan degil boleh tak? Tanggungjawab seorang isteri tu besar tau tak, nanti dah kahwin. Setiap orang ada tanggungjawab masing-masing. Lelaki zaman sekarang ni pun bukan boleh percaya. Dah bosan, dah sedap lah. Sebabkan perempuan tu tak ada pelajaran, senang je tinggal macam tu je. Segapai-gapai jadi kuli, jadi ibu tunggal, melarat, besarkan anak-anak. Tapi bukan semua lelaki sama. Kau diam boleh tak? Aku nak study. Eh, siapa call tu? Jap, ada orang call. Hello? Gol! Awak minat dengan tim bola Liverpool ni kan? Yelah saya minat. Liverpool ni jiwa saya tau. You never walk alone. Wah, penitik betul awak ni ke? Kan? Yelah awak. Dah 10 tahun tau saya minat Liverpool ni. Susah senang kita orang sama tau, brotherhood. Oh. Apa pasal tanya? Tapi saya pelik lah. Awak boleh bagi komitmen susah senang bersama dengan satu tim bola. Tapi, tak boleh bagi komitmen susah senang dengan seorang perempuan. Asal diam. Sebab tim bola yang kami minat ni hanya perlukan masa kami 90 minit saja, bukan 24 jam. Dan tim bola yang saya minat ni, bila ada masalah, diorang saling memahami, saling pujuk-pemujuk, bukan hanya ingin dipujuk. Dan yang paling penting, tim bola yang kami minat ni tak tengok Running Man. Angin sayur. Potong sayur lah. Weh, aku tengok kau asyik post benda mahal-mahal je dekat Instagram kau. Tak rasa annoying ke follower kau nanti? Eh, mestilah weh. Aku kan Insta famous. Tengoklah followers aku. 121 ha. Kalau dak musically. Tapi semua benda dekat Instagram tu bukan kau punya kan? Kereta tu, phone tu, guna duit mak bapak kau kan? Aduh, kau ni. Sekarang kan zaman moden, zaman hipster. Kita kenalah menunjuk barang kita, barulah orang sanjung. Lagi-lagi awek, semua DM. Weh, kaya ni sepatutnya biarlah betul-betul. Bukannya nampak je kaya, tapi guna duit mak bapak. Eh, pergi mampus lah, lantak lah. Sekali aku lah nak belagak ke apa. Daripada kau, mak bapak miskin. Sekurang-kurangnya, aku guna semua duit kerja aku. Bukannya acah-acah kaya macam kau. Phone pun guna internet basic. Tu pun punya hotspot member. Tu pun dah bayar SOS top up ke belum? Hey, awak. Ya. Yeah. Awak suka perempuan yang macam mana? Perempuan yang macam tipah. Kenapa awak suka macam dia?
Muka dah lah buruk, gemuk, pendek, hitam. Hala awak ni, kalau cinta tak ke mana. Kalau kita dah sayang orang tu, kita tetap sayang. Tak kira lah orang tu kentut bau telur semalam ke, bau unta ke, bau kucing ke, bau ketiak ke. Ha, tetap sayang, cinta. Habis awak nak saya suka awak? Ya, awak memang lawa, memang lawa. Tapi kalau lawa tak pandai masak, buat apa? Alah, lelaki pun kalau handsome tapi tak pernah pijak sejadah, apa gunanya? Aduh, sebab saya pergi masjid je. Masjid tak pakai sejadah, masjid pakai karpet. Oh, lupa. Pergi masjid pun hari Jumaat je. Tu pun sekali setahun. Hello? Ya, yeah, hello. Siapa ni? Ini Rokia Batu Tiga ke? Ya, yeah, saya. Kenapa ya? Saya kena jumpa awak lah. Sorry. Jangan ganggu saya. Saya dah ada boyfriend lah. Bukan, saya bukan nak ngorak awak ni. Saya nak pulangkan barang awak ni, tercicir dompet awak. Oh, ya yeah ke? Alhamdulillah, jumpa juga dompet saya tercicir tu. Bila kita boleh jumpa eh? Ha? Apa? Jumpa? Eh, tak boleh lah. Saya ada girlfriend. Aku nak jumpa kau sebab nak bagi dompet kau. Bukan aku nak ramen kau. Muka kat Facebook kau main lawa. Tapi bila tengok IC, macam kuda. Gol. Alah. Ini kenapa? Tengok bola aje menjerit. Gol sana, gol sini. Eh, mestilah. Kita nak bagi semangat, so kita kena jerit gol lah. Alah, bukannya diorang dengar pun. Lelah kalau you dalam stadium. Habis, you tengok Hindustan, you menangis. Kenapa? Bukan diorang sakit ke hati you pun. Tak ada kena-mengena pun dengan hidup you. Nikel pagel eh. Nikel mana eh, gang? Yelah you. Gol. Cuk. Apa dia? Itulah ayahnya ke tempat jom. Alah, tak nak lah sayang. Alah, kenapa tak nak? Raya kan dah dekat. Ai bukan apa. Ai takut. Nak takut apa? Benda ni tak bahaya pula. Ai takut bila ai tolong you anyam ketupat tu, nanti bila ai terpandang muka you, ai teranyam pula rasa cinta kepada you. Okeylah, you pergilah sama tidur. Weh Syah, jom masuk Olimpik Rio nak? Olimpik? Aku mana pandai bersuka weh? Alah, senang je weh. Acara ni kita selalu buat. Acara apa? Alah, acara lempar lah weh, lempar. Lempar apa pula doh? Lempar kasih sayang sesama kita. Ha, daripada kau masuk acara lempar, baik kau masuk acara lari. Lari? Lari apa? Lari dari maksiat. Awak suka makan limau tak? Ya, suka. Kenapa? Patutlah muka awak macam limau, bulat. Awak, saya nak tanya ni. Ha, apa dia? Tahun baru Cina kali ni kan? Tahun ayam kan? Ha, kenapa? Sebab saya pun memang sayang awak ayam-ayam je.